Malaysia sedang giat berunding dengan pembekal vaksin Pfizer-BioNTech untuk 30% tambahan bekalan vaksin COVID-19. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba berkata, kerajaan berusaha untuk mempertingkatkan jumlah bekalan vaksin berkenaan sehingga 80% melalui pelan imunisasi COVID-19 kebangsaan. Kita sedang giat untuk memastikan bahawa kita akan dapat lagi 20% vaksin Pfizer, dan kita akan tambah lagi sebanyak 7 juta dos lagi, iaitu menjadikan dia almost 50% lah, 50% coverage. Dan ini masih perlu lagi kita berunding dengan Kementerian Kewangan, dan Kementerian Kewangan telah mengumumkan bahawa allocation sebanyak RM3 bilion untuk pembelian vaksin boleh digunakan. Setakat ini kita hanya belanjakan untuk pembelian daripada COVAX facility, Pfizer dan juga AstraZeneca. Beliau bercakap pada sidang media di Putrajaya siang tadi. Bekalan pertama vaksin Comirnaty dijangka tiba di tanah air dari Perth, Belgium seminggu lebih awal sebelum bermulanya pelan imunisasi COVID-19 kebangsaan fasa pertama pada 26 Februari ini.